Okay. Kat mana-mana ni? Di sini eh? Ini I know you will cut this one, tapi cerita-cerita makro pun belum masa tu lah. Cakap tak boleh. Kita sebenarnya dah roll lah tadi. Oh, yes! Start. Ingat baru check mic sebenarnya. Kata orang, a successful marriage is because one spouse sacrifices more. Nama saya Toma. Ada apa lagi? Plan pengantin? Abang daripada mana? Okay, I'm getting creepy now, so I suppose we should cut the video at this moment. Cuma dah cakap tangan, pakai mata tak keluar, tak apalah. Teruk gila, pergi gelap. Macam mana you jumpa I? Dah. Any problem, talk to me. I love you. Okay, Azhar and Z, ni Ayu nak cakap ni. Ayu nasihat, bagilah. Well, I don't know, dia nak cakap apa.